Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Hari ini kita akan berkongsi ilmu tentang Bahasa Melayu 1, Kertas 1, Kod 1103, Palang 1. Kami akan fokus kepada bahagian A, karangan bahan rangsangan. Dengan ini akan diberikan oleh saya, Cikgu Hafiz Usman dari SMK Padan Temu dan Puan Zalbia Muhammad dari SMK Tinggi Saint David. Okay. Salah satu perkara penting yang perlu ikuti dan dipahami oleh semua calon ialah kemahiran menganalisis soalan. Pastikan anda tidak mengambil masa yang terlalu lama untuk menganalisis soalan kerana anda cuma ada 30 minit sahaja untuk memulakan karangan ini. Jadi jangan ambil masa terlalu lama untuk analisis soalan. Karangan ini berbentuk subjektif, respon terhad. Ditumpukan kepada bahagian A. Terdapat pelbagai bentuk karangan A. Ada yang berformat, ada yang tidak berformat. Untuk kali ini, kita akan fokus kepada menganalisis soalan tidak berformat. Perhatikan arahan soalan. Beri perhatian kepada tulisan yang digelapkan. Pastikan anda patuhi bilangan patah perkataan. Jangan lebih daripada 200 perkataan tetapi jangan kurang daripada 150 perkataan. Antara 150 hingga 200 perkataan saja ya. Kenapa situ fokus tugasan untuk kita bezakan karangan ini tak berformat atau berformat. Bagaimana caranya? Perhatikan karangan A yang tak berformat. Biasanya dalam kendak soalan dimulakan dengan jelaskan, bincangkan, huraikan, ulaskan, komentar iaitu memberi komen, nyatakan pendapat atau sarankan iaitu memberi cadangan. Untuk mengenal pasti kendak soalan adalah mudah jika adanya kata kunci di situ. Kata kunci ini sinonim bagi kata tersebut seperti usaha, faktor, implikasi, sifat-sifat, tanggungjawab. Okay, kami paparkan contoh-contoh kata kunci sebenarnya ada lagi. Ini sebagai sebahagian sahaja dan yang palang itu menunjukkan sinonim bagi setiap kata kunci tersebut. Anda boleh mengenal pastinya dalam arahan soalan atau dalam bahan grafik, pantun, petikan dan sebagainya. Jika tiada kata kunci, anda perlu mengaitkan kosakata tertentu atau bahan yang diberi dengan kata kunci yang telah kita bincangkan tadi. Kami sertakan contoh di sini. Contoh pertama, kita boleh rujuk contoh ini daripada modul gemilang 2.0 SPM kertas 1 tingkatan 4. Bahan ini boleh dapati pada muka surat 99. Mula-mula, kita kenal pasti isu atau tema yang diuji. Fahami kehendak soalan secara keseluruhan. Jangan bimbang jika anda tak dapat mengenal pasti isu dan kendak soalan. Kami akan bantu. Cikgu akan bantu kalau masih keliru atau kurang yakin. Perhatikan anak panah berwarna jingga.
Di situlah permulaan kehendak soalan atau fokus soalan yang kita telah bincangkan tadi. Bagaimana anda hendak melepas isu? Sekali lagi, perhatikan perkataan atau kosakata yang kerap berulang. Cikgu telah menggarisi perkataan tersebut dengan garisan berwarna biru. Ada 6 perkataan pulau diulang. Jadi, pulau ialah isu atau tema soalan. Terdapat juga perkataan keindahan yang diulang sebanyak 2 kali. Dan cikgu telah menggarisinya dengan warna hijau. Keindahan yang ditekankan dalam petikan rencana ini, kita boleh kaitkan dengan kata kunci keistimewaan. Sebab bahan ini umum, tiada kata kunci khusus untuk kehendak soalan. Maka, keistimewaan boleh kita jadikan kehendak soalan bagi bahan rangsangan ini. Manakala kotak hijau pula, ialah isi atau idea yang boleh kita gunakan untuk menghasilkan karangan A. Berdasarkan kepada soalan tersebut, diharapkan calon dapat menulis karangan tentang pulau yang menjadi idaman untuk dikunjungi. Cadangan pendahuluan, calon menyatakan sebab atau punca mempunyai pulau idaman termasuklah contoh pulau idaman. Manakala cadangan isi, keistimewaan pulau idaman iaitu keindahan alam semula jadi dan kawasan bebas daripada pencemaran. Selain itu, calon juga boleh mengemukakan isi berkaitan tentang keistimewaan pulau idaman dan wujudnya kawasan perkhemahan. Pada akhir karangan tersebut, cadangan penutup, pulau idaman perlu dikekalkan, masyarakat bertanggungjawab menjaganya dan menjadi harapan tempat menarik para pelancong bagi meningkatkan pendapatan negara. Mari kita lihat contoh kedua. Untuk ini anda boleh rujuk dalam model gemilang 20.0 SPM kertas 1 tingkatan 4 muka surat 104. Sama seperti contoh yang pertama tadi, kenal pasti isu atau tema yang diuji, fahami kehendak soalan secara keseluruhan. Perhatikan belakang berwarna merah. Di situlah permulaan kehendak soalan atau fokus soalan yang telah kita bincangkan tadi. Sekali lagi, perhatikan perkataan atau kosakata yang kerap berulang di dalam bahan rangsangan ini. Cikgu telah bulatkan kata tersebut berwarna ungu. Ada 7 perkataan pertanian diulang. Jadi, pertanyaan ini ialah isu atau tema soalan. Terdapat kata kunci dalam petikan iaitu kesan yang baik atau kepentingan, manfaat sebagai kehendak soalan. Cikgu telah menggarisinya dengan warna jingga. Kotak biru menunjukkan kesan baik atau kepentingan. Manakala kotak hijau ialah idea kedua iaitu langkah. Kami sertakan skema jawapan. Sama seperti tadi, isu, kehendak soalan, cadangan. Skema ini hanya sebagai panduan untuk menghasilkan rangka. Namun, anda boleh berbincang dengan guru-guru untuk merangka pendahuluan, isi dan penutup. Seterusnya, kita ke contoh yang ketiga. Anda boleh rujuk contoh ini pada modul gemilang 20.0 SPM kertas 1 bersurat 85. Okey.
Sama seperti contoh-contoh tadi, kenal pasti isu atau tema yang diuji. Fahami kehendak soalan secara keseluruhan. Perhatikan bulatan berwarna hijau. Di situlah permulaan kehendak soalan atau fokus soalan. Sekali lagi, perhatikan perkataan atau kosakata yang kerap berulang dalam bahan rangsangan ini. Cikgu telah menandakan perkataan tersebut berwarna jingga. Ada 4 perkataan sukarelawan diulang. Jadi, sukarelawan ialah isu atau tema soalan. Namun, tiada kata kunci untuk kehendak soalan. Soalan ini berbentuk umum. Idea untuk mengarang akan kita ambil daripada setiap bahan grafik dan petikan. Cikgu telah menggarisinya dengan warna biru. Baiklah, berdasarkan kepada soalan bertemakan sukarelawan tadi, tugasan diharapkan calon dapat menjawab soalan berdasarkan maklumat daripada ketiga-tiga bahan ataupun maklumat yang diberikan. Isunya sukarelawan, kehendak soalan berikan pendapat, format umum, cadangan pendahuluan, calon menjelaskan maksud sukarelawan. Manakala cadangan isi-isi antaranya tujuan menjadi sukarelawan iaitu menjalankan saringan di fasiliti kesihatan awam, menjalankan tugas-tugas di hospital. Di samping itu juga, tujuan menjadi sukarelawan bagi menjalankan pencegahan dan pembanterasan jenayah. Bahagian penutup, calon digalakkan mengetengahkan usaha seperti kempen galakkan perlu dilaksanakan bagi menarik lebih ramai ahli masyarakat meminati bidang kesukarelaan. Kita pergi kepada contoh yang terakhir, contoh keempat. Masih sama seperti contoh-contoh yang telah kita bincangkan, rujuklah modul 2.09 kertas 1 tingkatan 4 muka surat 108. Sama seperti contoh-contoh tadi, kenal pasti isu atau tema yang diuji, fahami kehendak soalan secara keseluruhan. Perhatikan bulatan berwarna merah. Di situlah permulaan kehendak soalan atau fokus soalan. Sekali lagi, perhatikan perkataan atau kosakata yang kerap berulang dalam bahan rangsangan ini. Cikgu telah menandakan perkataan tersebut warna hijau. Ada 5 perkataan sastra yang diulang. Jadi, isu atau tema soalan ialah kosakata atau perkataan sastra. Tiada kata kunci untuk kehendak soalan. Soalan ini berbentuk umum. Idea untuk mengarang akan kita ambil daripada setiap bahan grafik dan petikan. Cikgu telah menggarisinya dengan warna biru dan merah jambu. Kami telah sediakan skema jawapan sama seperti di atas. Anda bolehlah berbincang dengan guru untuk mendapatkan idea untuk rangka pendahuluan, isi dan penutup. Sekian saja perkongsian kami. Semoga ilmu yang ada ini dapat dimanfaatkan oleh semua. Semoga semuanya berjaya. Terima kasih.